Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasanah wa yusuf bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibtiqa wa jilah kullihi wa sawabihi ila hadrat sayyidina al-syafi'i wa rasulillah bin abdillah wa sallam sunnillahi والشاكر وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمتنا وأمتكم وأموات المسلمين عامة ومن عمر هذا المسجد سابقا ولاحقا ومن تصدق به ومن عبد الله فيه إن الله يغشاهم برحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة نبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimahullah. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita akan teruskan kembali perkongsian kitab Ayyuhal Walad, yang mana sebelum ini sudah kita kongsikan mengenai firman Allah Subhanahu wa taala, Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala. Surah Al-Kahfi ayat 107 sampai 108, yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh adalah surga Jannatul Firdaus itu sebagai tempat tinggal mereka. Jannatul Firdaus merupakan surga paling tinggi nanti yang akan ditempati oleh orang-orang pilihan, orang-orang yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita termasuk orang-orang pilihan insyaallah. Kita menempati Jannatul Firdaus. Mereka kekal di dalamnya dan mereka sudah tidak mau lagi mencari tempat yang lain daripadanya sebagai gantinya. Seorang yang ada di surga Firdaus ini sudah berada di kemuncak atau paling nikmatnya nikmat sudah. Sampai-sampai dia tak nak kenikmatan yang lain. Selalunya orang ni kalau dah ada nikmat, dia rasa sekejap, dia akan nak nikmat lain. Baru dapat rumah, dapat 1 tahun, rumah tu lagi cantik, kawasan tu lagi elok, lagi selesa, nak pindah. Baru dapat kereta, kereta dah mahal lah. Lepas tu keluar lagi yang terbaru, dia boring. Tapi kalau orang yang masuk surga Firdaus dah tak tengok nikmat lain. Sebab kenapa? Di sana adalah tempat yang paling nikmat, Jannatul Firdaus. Dan yang nantinya kenikmatan yang paling nikmat di Jannatul Firdaus adalah boleh memandang Allah Subhanahu wa taala. Ini Jannatul Firdaus merupakan tempat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan masih ada peluang bagi kita untuk menempati Jannatul Firdaus itu sendiri. Sebab Nabi di dalam banyak hadisnya, sesiapa yang ingin bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi berbicara oleh Rasulullah. Contoh satu sabda Nabi, ana wa kafirul yatim kahatain. Aku dan orang-orang yang membela anak yatim, yang menafkahi anak yatim, yakni menanggung keperluan anak yatim sendiri, kahatain, seperti 2 jari, dekat di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kesempatan kita bila kita memang ingin berkumpul, berhimpun dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita ada anak yatim, walaupun anak yatim itu anak kita sendiri, ya, maksudnya bukan anak ayah lah, sebab dikatakan yatim itu adalah seorang budak yang belum balik,
yang sudah meninggal ayah dia. Itu disebut yatim dalam manusia. Kalau ditinggal ibunya, bukan yatim nama dia. Bukan yatim, tapi latim. Latim bahasa Arabnya, piatu kalau kita sebut mungkin. Ini tidak masuk kalimat yatim. Tapi kalau yatim bagi manusia adalah orang atau budak yang ditinggal mati ayahnya atau bapaknya. Adapun bagi binatang, bagi seorang haiwan, yang dikatakan haiwan ini yatim bila ditinggal mati induknya. Sebab kenapa? Sebab selalunya kalau haiwan yang memberi nafkah atau yang berusaha mencari makanan untuk anak dia adalah induknya. Itu kalau haiwan lah. Ayahnya tu dah buat anak, dah lari dia, tak tanggung jawab dia dah. Ibunya yang jaga. Ada orang nak nak serang, nak ambil, ibu dia yang cover dia, yang selamatkan. Macam tu juga manusia, seorang manusia ayahnya, sebab normalnya ayah adalah yang beri nafkah kepada anaknya. Jadi kalau seorang anak ini sudah ditinggal oleh seorang ayah, maknanya tak ada aliran dana nanti. Ibu akan kesusahan, anak akan kesusahan dalam memenuhi keperluan hidupnya. Jadi di sanalah memerlukan satu pertolongan daripada orang yang memiliki kelebihan atau orang yang memiliki hati besar untuk menolong anak yatim itu sendiri. Ada seekor jenis burung lain. Kalau ada sebagian jenis burung disebutkan, kalau sebagian jenis burung dikatakan yatim bila mati dua-dua baru yatim. Sebab kenapa? Ada jenis burung yang tanggung jawab dia. Maksudnya yang jantan tu bukan setakat buat anak je, tak. Dia buat anak, dia buat sangkar dia jaga isteri, bukan isteri sebab tak kahwin juga, pasangan dia jaga pasangan dia sekali dengan anak dia. Kan saya kita kan kadang jumpa di video bab haiwan tu, ada burung yang terus dua buat sangkar, dua ini setia. Kemudian kalau ada ular ke jantan betina dia serang semua. Jadi kalau jenis macam ni, anak burung tu dikatakan yatim bila dua-dua tak ada. Sebab dua-dua telah memberi perlindungan dan beri keperluan kepada anak tersebut. Tapi seorang manusia dikatakan yatim bila dia ditinggal mati ayahanda. Dan dengan syarat dia belum balik. Kalau dah balik, ayah meninggal, bukan yatim namanya. Kita semua, mungkin ramai di sini yang yatim, tapi bukan yatim sebetulnya. Maksudnya ayahanda dah meninggal tapi dah balik, bukan yatim. Bukan itu yang perlu dijaga. Maksudnya adalah anak-anak yang memang masih kecil lagi, belum balik lagi, perlukan bantuan, perlukan perlindungan, pertolongan, dana kehidupan dia. Kita sponsor setiap bulan untuk anak ni. Kita sponsor bukan semampu kita lah. Mungkin kita sponsor, masukkan anak ni sekolah ni, atau tahfiz ni, atau pondok ni, saya tanggung bulanan dia. Atau jangan risau, setiap bulan saya akan hantar ke keluarga ni, keluarga yatim, beras misalkan. Ada sebagian orang yatim minyak misalkan, keperluan dia. Jadi anak yatim ni merupakan satu peluang lah bagi kita. Itu satu hikmah Allah Subhanahu Wa Taala. Bila ada anak yatim, jangan kita buat zalim, tapi itu satu peluang kita untuk mendapat darjat tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebagaimana sabda Rasulullah, aku dan orang yang menjamin atau menanggung keperluan anak yatim seperti ini, dua jari. Maknanya dia akan berhimpun dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sudah terbukti, dan orang yang menjamin atau memberikan kelebihan hartanya kepada anak yatim ini lebih luas nanti rezeki dia, dan insya-Allah akan mudah masuk surga orang seperti ini. Mudah-mudahan semuanya kita dijadikan ahli firdaus, jannatul firdaus. Nanti kalau dah masuk surga semua akan berumur 33 ya. 33, kemudian tinggi pun sama, berapa hasta? 50 hasta kita tinggi kita. Mungkin sekarang kita berapa hasta? 5 hasta. Tapi nanti akan tinggi nanti. Jadi penduduk surga insya-Allah. Mudah-mudahan menjadi ahli penduduk surga semuanya tanpa hisab, tanpa azab, tanpa sebarang kesulitan insya-Allah. Dan juga Allah berfirman, illa man taba wa amana wa amila amalan shalihan. Maksudnya kecuali
yakni artinya tidak masuk neraka orang yang bertaubat dan beriman. Bertaubat dan beriman serta beramal dengan amal yang soleh. Ini kena ada semuanya. Kena ada taubat kalau dia kafir, dia bertaubat kemudian beriman. Kalau dia sudah beriman nak bertaubat, maka dia kena beramal. Perkara-perkara yang telah dia tinggalkan daripada kewajipan, wajib dia qada. Zakat-zakat, puasa, solat, apa semua yang dia tinggal, wajib dia qada. Untuk apa? Untuk jadi bukti dia telah bertaubat kepada Allah. Bila orang itu bertaubat taubatan nasuha, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dia dan kemudian bahkan boleh merubah dosa-dosa yang telah dia buat ditukar oleh Allah menjadi pahala. Sepatutnya catatan dia adalah penuh dengan satu dosa, tapi Allah tukar dengan pahala, penuh dengan pahala. Kerana apa? Kerana dia taubat dan beramal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apakah yang engkau kata berkenaan dengan hadis ini apabila engkau tidak beramal dengan ilmu-ilmu kau? Tajuk ini adalah kita kena beramal dengan ilmu kita. Imam Ghazali mengatakan, apa komen kita, apa komentar kita dengan satu hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Nabi bersabda, "Bunyal Islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakat wa shaum Ramadan wa hajjul bait liman istata'a ilaihi sabila." Muttafaqun alaih an Ibnu Umar. Yang maksudnya Islam itu diasaskan atas 5 perkara. Yang pertama, maksudnya Islam seseorang dia akan sempurna bila 5 perkara ini sudah dia tunaikan. Sebab ini adalah rukun Islam, binaan Islam. Jadi kalau Islam kita nak dibina dengan betul, paling yani mesti ada 5 semuanya ni. 5 semuanya, yang terakhir bila kita mampu kan. Kemudian maksudnya Islam itu diasaskan atas 5 perkara. Pertama, penyaksian bahawa tiada Tuhan kecuali hanya Allah dan bahawa Nabi Muhammad SAW adalah Rasulullah. Mendirikan sembahyang, yang dimaksud adalah sembahyang 5 waktu. Mengeluarkan zakat, ya. Maksudnya zakat adalah zakat harta, zakat niaga dan juga zakat fitrah serta jenis-jenis zakat yang diwajibkan ke atasnya. Kemudian berpuasa di bulan Ramadan, alhamdulillah kita dah buat. Yang terakhir, mengerjakan haji ke Baitullah bagi mereka yang mampu pergi ke sana. Ini yang mungkin yang terakhir ini bukan semua orang boleh buat, tapi hanya untuk yang mampu. Kemampuan untuk pergi haji adalah mampu dia menanggung biaya haji, mampu memberikan nafkah kepada orang-orang yang wajib dia nafkahi semasa dia pergi haji. Jadi kalau kita setakat mampu pergi haji saja, tapi anak beranak kita, isteri kita tak ada nafkah, maka belum wajib lagi haji. Belum mampu, dikira belum mampu. Maksudnya mampu adalah kita ada bekalan, ada biaya, tiket dah ada, kemudian bekal untuk makan pun ada. Lebih daripada itu adalah nafkah, biaya untuk menafkahi keluarga yang akan kita tinggal selama kita tinggal. Berapa hari nak pergi haji? 2 bulan, 40 hari. 40 hari kena bagi nafkah dulu kepada orang-orang tersebut. Dan juga kena ada lebih kepada dengan hutang-hutang yang memang sudah jatuh masanya untuk dibayar. Bukan hutang yang akan datang masih berapa tahun lagi. Tak, hutang yang dah jatuh masanya dibayar, maka bayar dulu hutangnya. Ya. Kalau hutang tu bulan hadapan saya kena langsaikan ni hutang ni, maka kena langsaikan betul. Tapi kalau ada masa lagi beberapa tahun, maknanya dia masih boleh menunaikan haji seperti syarat-syarat orang yang wajib haji. Alhasil alhamdulillah bila kita sudah mampu melaksanakan 5 ini, maknanya Islam kita sudah sempurna insya-Allah. Maka dikatakan iman itu adalah perkataan dengan lidah, asyhadu an la ilaha illallah. Membenarkan dengan hati, tasdiqu bil janan, yakni membenarkan dengan hati, bukan lidah saja. Sebab orang yang setakat mengucapkan la ilaha illallah, saya percaya dari Tuhan melainkan Allah, tapi hatinya tidak beriman, disebut orang ini munafik. Orang munafik yang juga sudah ada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lisan mengatakan syahadatain dan hati membenarkan dengan perkara tersebut, kemudian anggota badan beramal dengan
dengan apa yang telah diwajibkan dalam Islam. Dan dalil yang menuntut kita supaya beramal itu sangatlah banyak sekali, sehingga tidak dihitung banyaknya dalil yang ini supaya kita yang ada ilmu ini mengamalkan ilmu kita sangat banyak dikatakan oleh Imam Ghazali. Dan walaupun seorang hamba itu masuk surga hanya dengan rahmat dan kemurahan Allah, namun rahmat dan kemurahannya itu hanya didapatkan setelah seorang hamba itu mempersiapkan diri dengan ketaatan dan ibadah, kerana rahmat Allah Ta'ala dekat kepada hamba-hamba yang berbuat baik. Ini Imam Ghazali nak menegaskan bahawasanya orang yang memiliki pemikiran kita tak perlu beramal sudah, janji kita beriman Allah Tuhan kita, Nabi Muhammad Nabi kita, yang lain tak perlu buat. Ada orang cakap macam ni, itu pasti masuk surga. Imam Ghazali dikatakan tak, itu salah. Kalau kita setakat macam tu saja, maka apa arti daripada hadis solat, puasa, zakat dan haji tadi? Menegaskan Imam Ghazali bahwasanya amalan baik itu akan lebih memudahkan atau lebih membuka peluang kepada hamba Allah ini untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah kita berada di bulan Ramadan yang Allah memang akan selalu mencurahkan rahmatnya kepada hamba-hambanya yang ibadah di bulan Ramadan. Dan tapi sangat disayangkan fenomena yang berlaku kalau dah masuk 10 akhir ini, orang bukan ramai-ramai pergi masjid, tapi fenomena yang berlaku adalah orang ramai-ramai pergi shopping komplek. Pergi mana-mana sudah. Tak sempatlah malam ni nak tarawih. Malam ni 23. Padahal Nabi Muhammad SAW kalau sudah masuk 10 akhir, Nabi akan banyak tinggal di dalam masjid untuk iktikaf. Untuk iktikaf, mengaji, berzikir, solawat kita, atau kita melaksanakan solat sunnah. Yang nak ada kodok-kodok solat, elok di kodok bulan Ramadan ini. Banyakkan kodok solat, duduk masjid. Kalau memang sudah terpaksa, dah keluarga dah bising, tak ada baju raya lagi, kita keluar boleh, tapi jangan lama-lama pergi ke pasar atau pasar raya ni. Sebagian pergi shopping kompleks, sebagian kat pasar sibuk nak buat kuih dan kuih raya. Lama sekali tak termakan kuihnya. Jangan kita korbankan 10 hari bulan ini, sebab Nabi di hujung hayat, hujung kehidupan Rasulullah iktikaf dia 20 hari. Jadi selama Nabi puasa 9 kali ini, 9 tahun, 10 akhir setiap Ramadannya Nabi akan banyak diam di dalam masjid. Itu menandakan supaya kita ini mengikut Rasulullah SAW. Sebab kalau saya nak iktikaf nantilah Syawal, tak, Nabi bukan Syawal banyak iktikaf. Nabi di 10 akhir bulan Ramadan. Jadi kalau kita memang nak pergi pasar, nak pergi beli baju atau nak pergi mana, usahakan sebelum pergi itu iktikaf dulu di masjid. Contoh kita nak gerak pukul 10, kedai tak buka lagi pukul 8. Kita iktikaf daripada pukul 8 sampai dekat nak gerak tadi. Mungkin 9.45, 15 minit lagi saya nak pergi ini. Sebelum tu kita iktikaf. Supaya apa? Supaya kita dah pasti di hari tersebut kita sudah iktikaf di masjid, di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana kalau kita nak tunggu kita balik daripada pasar, kita nak tunggu selepas balik daripada shopping komplek tadi, insya-Allah kepenatan gitu. Kepenatan. Kalau selalunya, ini selalunya bukan pasti juga. Selalunya kalau lelaki ni, kalau dia shopping dia simple je. Tengok saya nak color warna putih atau warna merah, jumpa warna merah, dia sudah diambil, dibeli, size dah kena, balik. Lain dengan perempuan. Kalau perempuan tak, tengok kain dia dulu. Kain dia kurang lembut lah, dari panas, cari kedai sebelah. Lepas tu dia jahitan dia tak sama, cari kedai lagi. Sehingga satu shopping komplek masuk semua kedai. Itu kebanyakan di mall ni ada kursi. Kursi itu dikhususkan untuk lelaki selalunya. Perempuan yang pusing-pusing ronde kan selalunya, Wallahualam, tapi tak semuanya. Alhasil, tapi sekarang ada kemudahan sebetulnya. Walaupun kita mudah untuk keperluan raya ni, kita beli online sebetulnya sudah mudah. So kita mungkin iktikaf di masjid, kita suruh keluarga beli online, jadi tak perlu buang-buang masa kat luar. Tapi mungkin size atau kurang slim lah, kurang ngam.
Alhasil semampu mungkinlah kita di hujung Ramadan ini, sebab Ramadan akan datang pun kita tak pasti juga. Rasulullah banyak itikaf di 10 akhir. Jadi banyakkan kita itikaf di masjid. Ambil dalam sehari paling kurang 5 jam itikaf di masjid. Jadi masa sebelum, alhamdulillah tadi akan ada qiyamul lail ya. Di sini kan ada qiyamul lail tadi. Ada je. Baik. Sebelum qiyamul lail apa nama? 1 jam sebelum subuh, maknanya kita pukul 4 dah di sini itikaf. Alhamdulillah sampai 2 jam nanti atau bahkan 3 jam. Nanti sebelum masuk Zuhur kita pergi dulu awal Zuhur, balik lambatkan. Kalau memang tak ada emergency, kalau memang ada emergency, mak sakit atau isteri nak bersalin, jangan tunggu 2 jam nanti bersalin kat bilik dan itu yang istilahnya kalau tak ada apa usahakan hanya setakat bagi 7 hari saja. Bagi 7 hari ini selesakan diri kita duduk di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam maghrib kalau boleh buka, tak perlu kita ikut yang jemputan kat hotel. Kita bayar RM40, ada yang bayar RM60 pergi ke hotel. Lalu sekali makan pun sampai isyak, nak tarawih pun tak tarawih, padahal sudah sampai 10 akhir Ramadan. Kita tarawih simple. Kalau kita buka puasa, ambil yang simple di masjid, kemudian balik masuk masjid iktikaf itu sampai selepas tarawih. Usahakan kenapa? Kerana ini adalah satu kesempatan yang Allah bagi kepada kita. Akan datang kita dah tahu sudah. Akan datang kita dah tahu, sebagaimana tahun-tahun sebelumnya kita susah untuk beriktikaf di dalam masjid. Tapi mudah-mudahan Allah Taala sentiasa memberikan kita kekuatan dan keinginan untuk semakin menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Dan juga dikatakan, seandainya ada orang yang berkata masuk surga itu hanya dengan semata-mata beriman, maka kami menjawab, kata Imam Ghazali, memang betul begitu. Tetapi bilakah seorang itu dapat sampai ke sana masuk surga dengan selamat, dan berapa banyakkah halangan dan dugaan yang besar-besar yang mesti dilaluinya sebelum sampai ke sana. Jadi jangan kita berpikiran yang penting iman nanti masuk surga. Tak, memang akan masuk surga, tapi masalah kalau kita masih memasuki neraka. Na'udzubillah min dzalik. Yang satu hari di dalam neraka ini tak sama dengan satu hari dalam dunia, dalam siksaan. Jangankan dibandingkan antara surga neraka, kita sakit di dunia ini satu hari dengan kita sehat satu hari itu dah rasanya dah lain dah. Pernah dalam satu hari ini kita sakit gigi, itu dah rasa 1 minggu kita, bahkan boleh lebih. Satu sakit gigi terus. Satu hari kita selesa, kita tak terasa dah maghrib dah, dah isyak, mungkin macam tu. Di neraka ni kita dalam keadaan tersiksa, na'udzubillah, bukan kita. Jadi orang-orang neraka tu dalam keadaan tersiksa, maka dah lama, maka akan semakin terasa lama. Dikatakan, maka dugaan pertama yang mesti dilakukannya ialah dugaan iman itu sendiri. Apakah ia pasti selamat daripada tercabut sehingga ke akhir hayatnya? Dan apabila ia telah mati dan dalam keadaan beriman, maka apakah telah pasti pula bahawa dia tidak muflis atau rugi? Baik, kata Imam Ghazali, iman ni akan ada cabarannya ketika dia nak meninggalkan kehidupan. Sebab syaitan dia tak akan diam, dia tak akan ridha, dia tak akan diam saja ketika ada orang mati dalam keadaan beriman. Syaitan akan mencoba macam mana iman orang ni tercabut. Ini sebagaimana yang berlaku kepada seorang ulama, konon dulunya lah ulama Barsesa. Yang Barsesa kan, cerita ini sudah masyhur. Ulama Barsesa yang mana dia ini mustajabud doa, dikabulkan doanya. Sekali doa dikabulkan. Ada orang minta doa, wahai Syekh, saya dah kahwin lama, saya tak ada anak, tolong doakan saya. Ya Allah, kurniakan mereka berdua ni seorang anak atau mata hati, cahaya mata hati, cahaya mata. Akhirnya dikurniai seorang anak. Cepat. Ya Syekh, saya ni berniaga, tolong doakan lancar. Ramai pembeli, berjaya dalam perniagaan, didoakan berjaya. Bahkan orang sakit pun bawa air, didoakan sembuh dia. Barsesa. Dan dia banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Syaitan jealous, syaitan cemburu tengok dia dicabar dengan dunia, dia tak silau dengan dunia. Dengan pangkat, dia tak silau dengan pangkat.
lala sekali syaitan tahu bahwasanya ada seorang raja memiliki anak perempuan. Akhirnya jin, yakni jin ini pasukan syaitan, merasuki anak, sehingga anak ini sakit yang tak boleh didetek sakit dia apa. Tabib mana-mana tabib tak boleh menyembuhkan. Syaitan berbisik kat telinga raja, raja engkau ni ada ulama kat sana. Kenapa kau tak minta? Fikir-fikir raja fikir. Tanya pada menteri dia. Menteri, kita kan ada yang tengah viral. Dia tengah viral kan. Siapa dia? Profesor. Sekali doa dia lah, dia akan mujarab, mustajab doa dia dikabulkan. Akhirnya raja pun pergi ke Kak Profesor ni, membawa anaknya, didoakan oleh Profesor anak dia. Ya Allah sembuhkan anak raja. Sembuh, Masya Allah sembuh. Dua balik, kambuh lagi. Syaitan jin masuk lagi. Akhirnya sebab sakit tu, dia sakit lagi, dibawa balik ke Profesor oleh raja dia. Ya Syekh, tolong ni sembuhkan obati, biar saya tinggal dulu. Saya tinggal sebab takut nantinya tak sakit, sembuh dia tak permanen. Sembuh dia hanya sementara. Saya biarkan kat tempat Syekh dulu. Ini adalah bisikan-bisikan syaitan. Lala sekali Profesor memang tak melihat, tapi ketika budak ni atau perempuan tadi lalu depan dia dengan suaranya, syaitan berbisik, kau tak perasan suara dia sedap kan? Kau tak perasan kulit dia cantik lah? Kau tak perasan ke rambut dia, mata dia, akhirnya kau tak teringin ke? Lala sekali jatuh pada berzinahan. Lepas jatuh berzinahan, akhirnya kalang kabut nak buat apa? Takut dia punya marwah dia, seorang syekh, seorang guru besar yang dikabulkan doanya, terkenal dengan kehebatannya, sekarang telah berbuat zina dengan pesakitnya. Akhirnya apa dibuat? Dibunuh anak. Dibunuh anak. Ini syaitan punya kerja. Dibunuh budak perempuan ni, kata syaitan, tanam dia kat mana-mana kau punya di tempat. Nanti cakaplah penyakit dia itu penyakit yang boleh menular, boleh menjalar, boleh menjangkit kat orang lain. Akhirnya betul dia tanam. Kemudian beberapa hari raja tu datang nak tengok anak dia. Ya Syekh, macam mana keadaan anak saya? Dia katakan, ya Allah, anak raja tak boleh diselamatkan. Penyakit dia teruk, penyakit dia boleh jangkit. Saya takut menjangkit pada keluarga kerajaan. Akhirnya seorang raja ini percaya dengan Syekh tadi. Dia balik, ditanya makam dia kat mana? Saya sorokkan makam dia, kuburan dia saya sorokkan. Takut apa? Takut orang nanti menggalinya. Ada penyakit yang boleh menjangkit kat sana. Akhirnya raja pun menerima dengan penjelasan, keterangan daripada para Profesor ni. Dia balik, lepas balik syaitan berbisik, ya raja, itu Profesor menipu lah, dia tak betul. Cuba kau cek, kau tak perasan ke bawah tempat dia duduk, tempat dia ibadah tu, dia kan nampak tanah tu dah lain. Tanah baru lepas digali di tanah ditutup balik. Kau tak perasan, anak kau ada kat sana, kau cek balik. Akhirnya raja ni dengan bisikan macam ni tanya menteri, betul ke apa yang dikatakan Profesor tadi? Tak tahulah raja kita, tapi saya ada tengok nampak lain, ada duduk tempat tu dah tak macam hari tu. Memang ditanam di tempat bawah ibadah Profesor itu sendiri. Akhirnya raja tu patah balik, dia tengok, ya ini baru nampak kesan galian. Akhirnya digali, dicek, betul, bukan nanti penyakit, tapi disembelih, dibunuh dia anak dia. Dan sekali akhirnya Profesor kantoi, akhirnya dihukum, dipenjara, jadi disiksa Profesor ini. Dan sekali syaitan berkata kepada dia, ketika dia tak diberi makan, tak diberi minum, disiksa macam itu saja, disalib. Akhirnya syaitan bercakap dengan membawa segelas satu cawan, satu gelas, satu cawan air. Syaitan menawarkan dia, adakah kau perlu air? Ya, saya perlu air. Sembah aku dulu. Ya, aku siap menyembah kau. Sekutukan Allah dulu. Ya, aku tak nak, ya Allah, aku nak menyembah kau je. Dibagi air. Masa itulah Allah cabut nyawanya. Ini akhir hayat daripada seorang ulama.
yang kalah dengan syaitan, dengan nafsunya. Oleh itu kita jangan menganggap remeh nafsu itu sendiri. Alah, benda mubah je, boleh je buat. Jangan. Lala sekali kita ditarik pada benda yang haram nantinya. Alah, haram sikit je, takkan tak boleh. Sekejap je nak pergi diskotik malam ni, misalkan. Sekejap lagi baliklah pukul 12, misalkan macam tu. Lala sekali ketika menari habis, Israel datang. Bukan tarik badan dia, tarik nyawa dia. Badan ditinggal di diskotik. Na'udzubillah min zalik. Oleh itu Imam Ahmad bin Hanbal dikatakan ketika nazak dia ditalkin oleh anak muridnya. La ilaha illallah. Itu kan sunnah. Kalau kita ada keluarga yang nazak, selalunya kalau masuk hospital kan nurse itu akan bagi tahu, tuan atau puan, saya tengok ibu tuan atau bapa tuan ini sudah dah dekat masanya. Dia akan bagi tahu selalunya. Selalunya dia bagi tahu. So kita ada kesempatan di sana. Mungkin sekarang ni kita tak boleh menjenguk terus, kita tak boleh tengok terus, tapi kita boleh online, boleh call, bila tolong nurse tu. Selalunya lah seperti itu. Beberapa kes yang saya ketahui sebelum ni, bahkan atuk saya sendiri pun, atuk isteri, atuk my wife, itu pun nazak, maksudnya tak boleh dikunjungi. So ketika nazak pun online je. Anak dia yang talqin. Ada satu lagi yang di Putrajaya pun sempat ditalqin juga, dan memang sunnah ditalqin. La ilaha illallah. Ucapkan. Kalau dah ucapkan satu kali, jangan paksa 2 kali. Kalau orang talqin, pernah dia bukan macam kita ni la ilaha illallah, la ilaha illallah, dia okey dia kita. Tapi kalau orang nazak ni penat dia haus ada. So jangan tenaga tu jangan diforsir banyak, jangan dikuras banyak macam tu. Jadi talqin tu cukup 1 kali. Kita dengar dia ucap la ilaha illallah, cukup sudah, diam. Melainkan dia cakap benda lain. Mana anakku yang pertama, mana Kak Long, mana Mak Ngah misalnya, atau dipanggil lah anak-anak dia. Itu baru kalau dia ucapkan kalimat lain, disunnah, maka sunnah ditalqin balik. Jadi usahakan kalau orang dah nazak ini, talqin itu menjadi kalimat terakhir untuknya. La ilaha illallah. Bila dia ucapkan kalimat lain, maka talqin balik, diulang lagi talqin. Contoh, nak air, nak pergi tandas, kalau sempat lah. Kalau dia tu kena talqin balik. Jadi sunnah. Imam Ahmad bin Hanbal ditalqin oleh pelajarnya, oleh anak muridnya. Ya, wahai guru, la ilaha illallah. Apa yang diucapkan? La. Tak nak. Tak maksudnya. Terkejut anak dia. Bukan anak dia, anak murid dia. Pelajar dia terkejut. La ilaha illallah. Tak tengok kanan, kemudian tengok kiri. Dari ini, la ilaha illallah. Tak nak. Nah, sekali takut, anak murid itu takut. Kenapa guru saya suruh ucapkan la ilaha illallah ini tak nak? Akhirnya kita katakan ketika itu ada yang mengatakan Ahmad bin Hanbal sendiri sempat sedar. Ditanya kenapa guru tak menjawab atau tak mengikuti kita punya talqin. Dikatakan ketika engkau talqin tadi, aku tengok syaitan membawa cawan air, 1 cawan air. Ditawarkan daripada belah kanan mula-mula. Wahai Ahmad bin Hanbal, ni ada cawan, kau haus kan? Ni aku nak bagi air. Aku cakap tak nak. Itu bertepatan dengan kalimat la ilaha illallah anak muridnya. Kemudian dia syaitan belah kiri pula, belah kepala pula. Ini aku bawa benda yang kau sangat perlukan. Kau nak tak? Tak nak. Ini iman yang kuat. Akhirnya itu yang kita paling takutkan. Yang paling kita risaukan adalah tercabut iman ketika nazak. Kunci dia apa? Supaya kita selamat daripada perkara tersebut, selalu minta husnul khatimah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, doa yang selalu dibaca oleh imam-imam kita atau bahkan oleh kita sendiri, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Ya Allah, akhiri hayatku dengan husnul khatimah. Wala tahtim alaina bi su'il khatimah. Jangan akhiri hayatku dengan su'ul khatimah. Ini sangat diperlukan. Ketika orang berdoa ini, maka dia telah membuat letih syaitan. Dalam satu hadis,
bila ada seorang hamba berdoa minta husnul khatimah kepada Allah, maka dia telah membuat patah tulang punggung syaitan. Sebab syaitan ni dah penat-penat menggoda dia, menduga dia daripada balik sampailah dia tua ni, laras sekali minta husnul khatimah dia. Laras sekali minta husnul khatimah. Maka kita jangan lupa setiap doa usahakan masuk Allah makhtim lana bi husnil khatimah atau Allah makhtim lana bi kamalil iman. Ya Allah, akhiri hayatku dengan iman yang sempurna. Allah makhtim lana bi kamalil iman. Ya Allah, sempurnakan atau akhiri hayatku dengan iman yang sempurna. Ini kalau iman sempurna, dia akan berkumpul dengan ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-solihin. Itu akan berkumpul, mereka adalah orang-orang yang sempurna imannya. Dan di situ adalah dikatakan oleh Imam Ghazali, orang yang berkata iman saja dah cukup untuk masuk surga itu sangat berbahaya. Maknanya dia tak nak beramal, dia nak iman je. Aku beriman, ya. Kalau beramal, minta maaf lah, malaslah nak buat. Itu bahaya, kata Imam Ghazali. Takut apa? Iman dia dicabut. Dan termasuk dosa-dosa yang boleh membuat orang ni su'ul khatimah adalah yang pertama, durhaka kepada orang tua. Anak yang durhaka kepada dua orang tua, kebanyakan dia su'ul khatimah. Yang kedua, durhaka kepada guru agama misalnya. Durhaka kepada guru. Ini adalah kebanyakan dia. Kemudian yang ketiga, orang yang tak solat, meninggalkan solat 5 waktu. Ini merupakan dosa-dosa besar atau juga perzinahan. Merupakan dosa-dosa besar yang boleh mengakibatkan, boleh menghukum orang berdosa dengan su'ul khatimah. Na'udzubillah min dzalik. Maka dosa-dosa tersebut jangan sampai kita buat, dan juga jangan sampai anak atau keluarga kita buat dosa-dosa tersebut. Jangan jadikan anak kita anak yang tak solat. Jangan sampai dia durhaka. Maksudnya jangan sampai dia durhaka, bukan setakat bagi nasihat saja, tapi jangan bebankan anak kita ni benda yang tak mampu. Kadang orang tua terlalu over kepada, terlalu membebani anak tu sampai anak tu tak mampu. Tak mampu. Lalu sekali dia akhirnya durhaka kepada orang tuanya. Jadi kita tengok kemampuan anak ni, janji dia melakukan yang kewajipan, benda-benda sunnah jangan terlalu dipaksa sangat. Benda sunnah jangan. Anak muda ni lain sikit. Jangan kita katakan dah dia balik maghrib, kemudian kita suruh solat tarawih berjamaah ke masjid, suruh ikut 20 semua, solat witir, suruh qiyamul lail, lalu sekali tak solat semuanya ni. Sebab anak muda ni masih kita tengoklah, ada anak yang memang boleh ikut perkataan orang tua, ada yang masih belum lagi. Jadi kita usahakan jadikan anak kita anak yang berbakti, dengan salah satu caranya jangan terlalu membebani seorang anak tersebut. Dikatakan juga cabaran yang berikutnya selepas dia beriman dan mati dalam keadaan iman, ada lagi cabaran dia. Dan apabila dia telah mati dalam keadaan beriman, maka apakah telah pasti pula bahawa dia tidak muflis atau rugi. Nanti orang beriman pun akan rugi. Disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW yang sudah kita kongsikan pada kuliah maghrib beberapa masa lepas tu, hari apa? Nuzul Quran, bukan Nuzul Quran, yang sebelumnya. Ini tentang sabda Rasulullah SAW yang bertanya kepada sahabat, atadruna manil muflis? Adakah kalian tahu siapa orang muflis itu, orang yang rugi? Muflis adalah orang yang mati membawa puasa, membawa solat, membawa zakat, membawa bermacam-macam ibadah, akan tetapi mulut dia suka mencaci ini, suka mengumpat ni, suka memfitnah ini, berbuat zalim, kemudian memakan harta orang lain. Dan sekali orang-orang yang dicaci, orang-orang yang diumpat, orang-orang yang dia zalimi, orang-orang yang dia makan hartanya, menuntut keadilan kepada Allah. Ya Allah, orang ni telah berbuat zalim kepadaku, aku nak keadilan. Di dunia aku tak dapat keadilan, pengadilan tak dapat mengadili, tapi di akhirat, di sini aku nak keadilan. Akhirnya Allah SWT minta bukti, ada bukti kat sana orang ni buat zalim, maka kebaikan orang tersebut akan diberikan kepada orang yang dizalimi. Dan seterusnya seperti itu, sampai pahala dia habis. Maka kalau dah habis, masih ramai lagi orang yang menuntut, maka
dosa-dosa orang penuntut akan diberikan kepada orang yang buat zalim tadi, orang yang diumpat tadi. Jadi kita kena jaga, jangan sampai menjadi muflis. Iman alhamdulillah kena jaga, juga ibadah kita jangan kena scam istilahnya. Dan orang kena scam ni sakit nanti. Dia kumpul duit beberapa tahun dapat 300,000, 400,000 kena scam, habis semua. Berpuluh tahun ibadah kepada Allah, lalu sekali kena scam. Mulutnya tak boleh diam, kena caci sana, kena mengumpat sana. Siapa saja dia maki, dia umpat. Harta orang pun dia rembat sudah, dia ambil macam tu je. Ini kena scam orang sudah. Lalu sekali nanti di akhirat dia tak ada pahala. Alhamdulillah minta. Itu cabaran dikatakan oleh Imam Ghazali selepas orang itu meninggal keadaan iman. Oleh itu alhamdulillah kita berada di tempat yang selesa lah Malaysia ni. Maksudnya untuk ibadah. Kemudian jangan sampai kita buat satu kesalahan kepada manusia. Kalau memang kita ada buat kesalahan, kita tercaci atau mencaci orang atau mengumpat orang, minta maaf cepat-cepat sebelum kita datang di pengadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang pernah mengambil hak orang lain, tolong bagi balik barang tersebut. Sebab taubatnya orang yang mengambil, pencuri ni nak taubat, macam mana taubat dia? Kembalikan barang-barang yang telah dia curi. Bukan pencuri taubat kemudian istighfar 1000 kali, lepas tu dia diterima taubatnya. Tak. Kalau macam tu kita mencuri je dulu lepas tu taubat. Tak ada. Taubatnya orang mencuri adalah dia kena kembalikan, bagi balik barang yang dicuri, bagi balik harta yang diambil daripada orang lain, baru diterima taubatnya. Kalau setakat istighfar saja sampai putus dia punya lidah, tak diterima oleh Allah SWT selama harta hasil curian dia tidak dibagi balik, tidak dikembalikan kepada orang yang memiliki hak kepada harta tersebut. Maka hati-hati dengan harta orang lain. Walaupun orang lain itu adalah adik-beradik kita atau keluarga kita sendiri, tunaikan hak mereka dengan betul-betul. Sebab kenapa? Sebab mungkin kita boleh berkuasa, mereka tak dapat melawan kita di dunia, tapi di akhirat Allah akan menegakkan keadilannya. Jangan sampai menjadi orang yang muflis dan orang yang rugi di akhirat, kata Imam Ghazali. Berkata Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri merupakan seorang tabi'in yang wafat pada tahun 110 Hijrah rahimahullah ta'ala. Sayyidina Hasan berkata, Allah Ta'ala berfirman kepada hamba-hambanya pada hari kiamat nanti, masuklah kamu ke dalam surga dengan rahmatku, udkhulul jannata bi rahmati, dan tentukanlah kedudukan kamu masing-masing di dalamnya mengikut amalan kamu, waqtasimuha bi amalikum, dan bagikan, agihkan makam atau darjat surga tadi dengan amal kalian. Dengan amal kalian. Maksudnya memang amal kita ini tidak berkesan kepada masuk surga kata, tapi berkesan pada penarikan rahmat atau mendapatkan rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beramal dengan ilmunya lebih besar peluang dia dapat rahmat daripada Allah. Dan bukan sekadar dapat rahmat, sebab dia sudah beramal, maknanya dia akan memiliki darjat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat. Oleh sebab kita niatkan di 10 akhir ini kita niat ibadah kepada Allah SWT. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita, daripada puasa kita, qiyam kita, sedekah kita, bacaan Al-Quran kita, semuanya diterima oleh Allah SWT. Dan betulkan niat semuanya untuk Allah SWT. Kita niat ibadah ni bukan setakat nak dipandang, nak ditengok oleh manusia, tapi hanya ingin dilihat dan dihargai oleh Allah SWT, insya-Allah. Mungkin ini saja yang saya boleh kongsikan pada pagi hari ini. Sebelumnya ada permintaan ini bagi dia, seorang jamaah ni tanya tentang solat berjamaah. Solat berjamaah yang mana ketika imam melakukan tasyahud awal, maka boleh tak bagi makmum tak tasyahud awal? Kan sepatutnya harus mengikut. Atau imam tak tasyahud awal, tapi makmum dia fikir imam ni lupa, saya nak tasyahud awal. Sepatutnya yang dibuat adalah ketika imam ini tak tasyahud awal, contoh solat zuhur, solat asar atau solat maghrib, solat 4 rakaat ni isyak. Kalau imam memang terlupa tasyahud awal, kita tak perlu tasyahud awal, terus berdiri saja, tak dosa pun. Walaupun imam tak
tak buat pun tak batal solatnya. Sebab tasyahud awal ni sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad ni sunnah yang bila ditinggal disunahkan nanti sujud sahwi. Tapi kalau dia tak sujud sahwi juga, seperti kunut lah. Seperti kunut kan termasuk ab'adus solah juga kunut. Seperti kunut, orang yang tak kunut sah je solatnya. Kemudian tapi sebelum salam sunnah sujud sahwi. Saya tak naklah sujud sahwi, tak apa. Ini maknanya ya cacat lah, bukan cacat tu batal, maksudnya tak sempurna solatnya. Eloknya kalau kita memang terlupa tak tasyahud awal atau kita tinggal ab'adus solat, sunnah-sunnah ab'ad, maka elok sebelum salam kita sujud sahwi. Sujud sahwi itu sebelum salam, bukan selepas salam ya. Itu satu soalan. Wallahu a'lam bishawab. Ustaz, masa kunut tu yang ada bahagian kita senyap tu kenapa? Oh, bagian senyap. Okey, memang disunahkan ya ketika kunut, baik kunut subuh atau kunut witir Ramadan, setengah Ramadan, ketika sampai pada pujian memuji Allah, yakni fa innaka taqdi, ya Allah sesungguhnya engkau yang mentakdirkan, memberi kotak dan kotak. Itu disunahkan bukan setakat imam baca, tapi makmum sekali baca. Itu yang itu yang imam tu kadang imam tu tak angkat suara dia. Kan? Wa barik lana fima a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Kan terus kadang senyap. Fa innaka wala yubda. Itu maksudnya apa? Maksudnya setiap makmum disunahkan dalam kitab Mu'indri, setiap setiap orang yang solat bersama imam itu disunahkan mengucapkan juga. Jadi fa innaka wala yubda. Kita makmum sunah mengucapkan juga. Fa innaka wala yubda alaihi wa innahu la yadhillu man waliyta wa la yuzillu man adayta tabarakta rabbana wa ta'ala wa lakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaih. Kemudian wasallallahu kita tak perlu. Maksudnya makmum tak perlu baca sudah. Nanti imam yang baca. Sallallahu alaihi wasallam Nabi wasallam. Amin. Kita amin makmumnya. Tapi seandainya tak boleh ke ustaz makmum baca, boleh lah. Benda ini bukan perkara yang batalkan. Tapi kalau nak tanya yang sunnah seperti itu. Jadi ketika sampai fa'indak nanti makmum baca juga. Tapi imam baca kuat, suara dia baca kuat. Atau apa baca juga kita. Bukan larangan. Kalau dia baca kuat tapi kita tak perlu amin sebab dia puji Allah. Kalau dia baca kuat pun kita ikut juga. Maksudnya bukan amin tapi kita ikut. Tapi faedah lagi sampai sebelum sallallahu. Itu memang disunahkan semua mengikuti. Tapi saya tak hafal ustaz. Ya amin jelah kalau tak hafal. Atau saya tak nak baca ustaz. Ya amin jelah kalau tak nak baca. Jadi tak terlalu ini. Sunnah lah, itu termasuk sunnah. Tak kunut pun tak batal kan lagi kalau tak buat benda. Tapi memang mungkin ada sebagian yang kurang ini ya. Jadi faedah taqdi itu memang untuk kita baca bersama. Maknanya pujian tu Allah melihat nanti bukan setakat imam saja puji, tak. Tapi makmum pun puji Allah. Faedah taqdi itu pun memuji Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatina fi dinina ma li kutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa qillat ulama bil khairi wa nufa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa qir birridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rasulun wa ighfir istur anta akramu man satar. Wa salatullahi tashal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linasi shifa wa 'ala al-ali al-kiram syurafa wa 'ala sahbil masawbihi al-burak. Allahumma hdina bi hudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin.
InsyaAllah sudah masuk ini waktu solat isyraq ya. Sebab insyaAllah matahari sudah terangkat satu gala. Sebab dia daripada terbitnya matahari 16 atau sampai 18 minit. So kita di sini terbit matahari pukul 7.04 minit. Kan tulis isyraq. Itu adalah terbitnya matahari atau akhir daripada waktu solat subuh. Jadi akhir solat subuh terbit matahari. Kemudian kita belum boleh solat lagi. Sebab masa itu masa haram solat sunnah mutlak atau sebab mutakhir ya. Solat sunnah-sunnah yang mutlak atau sunnah mutakhir diharamkan. Sampai bila? Sampai matahari terangkat hatta tartafi'a qadru rumhi. Sampai matahari ini terangkat satu gala. Terangkat satu gala matahari kalau dikira oleh para ulama daripada terbit sampai terangkat satu gala ini adalah 16 ke 18 minit. Itu ada perbedaan. Jadi kalau sekarang kita boleh solat isyraq. Sebab kenapa? Sebab Nabi kan dalam satu hadis sahihnya, siapa yang solat subuh berjamaah, kemudian duduk di tempat solatnya dan sampai di isyraq, kemudian tunaikan dua solat isyraq, maka baginya pahala haji dan umrah tambah sempurna. Jadi kita jangan sia-siakan peluang ni. Kita solat 2 rakaat, usolli sunatal isyraq. Ya, usolli sunat isyraq 2 rakaat, boleh diniatkan dengan yang lain, solat hajat atau istikharah. Boleh digabung solat duha pun boleh, kata Imam Ghazali. Masuk solat ni juga masuk waktu solat duha. Boleh gabung semua. Maknanya kita dah solat 2 rakaat, kita akan dapat pahala haji dan umrah bulan Ramadan. Bulan Ramadan insya-Allah. Mudah-mudahan. Wallahu taala alam bisawab. Mungkin ada salah silap, ada kurang lebihnya, dan terkata minta maaf. Terima kasih, jazakumullah khairan atas